Pertanian Estate, kaedah profesional urus tanah petani. Model pertanian estate bakal diperkenal bagi meningkatkan pendapatan petani di luar bandar. Jelas Perdana Menteri, model berkenaan melibatkan gabungan tanah milik petani yang berjiran sehingga menjadi estate besar yang dapat diusahakan secara lebih profesional dan terurus. Tun Dr. Mahathir Mohamad turut menggesa petani luar bandar menukar kaedah serta jenis pertanian lama kepada kaedah dan jenis pertanian baru dalam meningkatkan hasil pertanian sepanjang tahun. Ya, kita akan usaha daripada pusat untuk kenal pasti kawasan-kawasan yang boleh dicantum dan diurus sebagai estate. Seperti mana kita tahu estate getah umpamanya, yang estate besar kawasannya tak luas, 1/3 saja. Estate kecil jumlahnya 2/3 luas, lebih luas daripada kawasan yang estate. Tetapi kawasan estate mengeluarkan lebih banyak getah berbanding dengan small holders. Ini kita tahu dan kita perlu jadikan small holders ini sebagai estate, cantumkan mereka. Ini bukan termasuk padi, tanaman padi, getah dan kelapa sawit, kita boleh buat macam itu. Perdana Menteri menyatakannya selepas melancarkan Dasar Pembangunan Luar Bandar DPLB di Putrajaya. Pengebalan DPLB berdasarkan tiga prinsip utama iaitu lestari, inklusiviti dan holistik. Ia turut mengandungi 33 penyataan dasar dan 90 strategi yang akan memandu dasar pembangunan luar bandar ke arah mencapai objektif dasar yang digariskan. Baik, mengulas isu lain, Tun Dr. Mahathir mengesahkan pemilihan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu tahun ini tidak akan ditangguhkan. Ya betul, malah pemilihan perlu diadakan lebih awal kerana pentadbiran Bersatu berasaskan kepada pemimpin yang dilantik. Beliau yang juga pengerusi Bersatu mengulas laporan sebuah portal yang mendakwa parti itu sedang mempertimbang untuk menangguhkan pemilihan bagi menyelesaikan pendaftaran beberapa cawangannya. Kita berpendapat bahawa amat penting kita mengadakan pilihan lebih awal kerana kita dapati bahawa pentadbiran sekarang ini berasas kepada pemimpin yang dilantik kadang-kadang tidak berjaya untuk mengembangkan parti. Okey, thank you. Laporan portal berita terbabit menyebut pemilihan yang sepatutnya dilangsungkan tahun ini perlu ditangguhkan bagi memastikan semua cawangan didaftarkan secara sah mengikut Akta Pertubuhan 1966.